malang bagi seorang wanita apabila salah memilih suami untuk mendampingi diri mereka ketika mereka menyedari hal itu segalanya sudah terlambat assalamualaikum terima kasih dan kami hargai atas komen-komen korang untuk video lepas Seorang lelaki yang tampil di balai polis di Seberang Jaya untuk memaklumkan kematian isterinya pagi tadi membongkar rahsia wanita itu dipercayai mati dibunuh sejak empat hari lalu. Tambah pilu, mayat mangsa didapati disimpan di bilik belakang rumah pasangan itu dengan kesan kelar pada leher. Pada 11 Disember 2025, penduduk di Pangsepuri Jalan Tuna Seberang Jaya Pulau Pinang dikejutkan dengan penemuan mayat seorang wanita berusia 44 tahun di rumahnya. Mangsa ditemui lengkap berpakaian di atas tilam di sebuah bilik tidur tingkat 2 Pangsepuri itu. Penemuan berlaku selepas suaminya seorang penganggur berusia 28 tahun tampil ke Balai Polis Seberang Jaya. Suspek hadir kira-kira jam 11.30 pagi dan memaklumkan bahawa isterinya telah meninggal dunia di rumah. Sebaik pengakuan dibuat, pasukan bahagian siasatan jenayah IPD seberang perai tengah SPT bergegas ke lokasi untuk pemeriksaan. Mereka menemukan mayat wanita itu dalam keadaan sudah beberapa hari tidak bernyawa. Ketua Puih Daerah SPT, Asisten Komisioner Helmi Aris mengesahkan mayat berada di bilik belakang rumah terbabit. Lebih memilukan, mangsa dipercayai telah mati kira-kira 4 hari sebelum ditemui. Pemeriksaan awal polis di lokasi turut menemukan sebilah pisau yang dipercayai digunakan dalam kejadian saw tersebut dirampas pasukan forensik di 10 Jabatan Siasatan Jenayah IPK Pulau Pinang. Beberapa sampel lain turut diambil untuk analisis lanjut di makmal forensik. Barang-barang ini dijadikan bahan bukti utama untuk mengesahkan punca kematian. Mangsa Wan Khairul Safina Ishak berusia 44 tahun merupakan ibu kepada 5 anak daripada perkahwinan terdahulu. Mangsa bekerja di sebuah kios di pasar raya sejak awal November lalu. Suspek pula dikatakan tidak bekerja dan mempunyai rekod lampau membabitkan dadah serta ugutan jenayah. Pasangan ini baru 2 tahun mendirikan rumah tangga. Menurut laporan awal, mangsa mengalami luka kelar pada bahagian depan lehernya. Luka tersebut kelihatan cetek tetapi terdapat pendarah yang konsisten dengan penggunaan pisau pemotong kertas selain itu terdapat tanda-tanda sesak nafas yang jelas pada tubuh mangsa keadaan bilik turut menunjukkan mangsa ditemui dalam posisi terbaring dengan berpakaian lengkap mayat mangsa dihantar ke unit forensik hospital seberang jaya untuk proses bedah siasat pakar perundipatrol jawi hospital pulau pinang datuk doktor zahari nur mengetuai analisis tersebut menurut beliau kecederaan leher berlaku terlebih dahulu sebelum berlaku proses lemas punca utama kematian disahkan sebagai asfiksia akibat tekanan pada mulut dan hidung Dr Zahari menjelaskan tekanan dipercayai dilakukan menggunakan kain atau bantal. Proses itu menyebabkan mangsa gagal bernafas dan akhirnya meninggal dunia. Selesai tadi dan kita memang mendapati bahawa mangsa telah di a uh, kelah dikenali ya, di apa hiris. Dia mati akibat daripada luka hirisan pada bahagian leher dan juga a uh, depan. Hadapan leher satu sahaja dan juga uh, akibat daripada lemas di afisial dia dilemaskan juga Selepas pemeriksaan awal di lokasi, suspek ditahan untuk siasatan lanjut oleh pihak polis. Suspek dibawa semula ke Pengsepuri pada petang hari kejadian untuk proses rekod bahan bukti. Ketika itu, anggota polis turut mengiringi suspek bagi menunjukkan semula tempat kejadian. Gerakan keluar masuk unit forensik dan anggota polis menarik perhatian penduduk setempat. Keesokan harinya, suspek dibawa ke Mahkamah Majestik Bukit Mertajam. Majestik J. Savindas Singh mengeluarkan perintah reman 7 hari bermula 12 hingga 18 Disember 2020. 1975. Reman dikeluarkan bagi membolehkan siasatan dilakukan mengikut Seksyen 302 Kanun Kesesaan. Pada hari yang sama, suspek dibawa ke unit forensik Hospital Seberang Jaya pada jam 11 pagi. Dia dibenarkan melihat mayat isterinya buat kali terakhir di bawah kawalan ketat polis. Proses itu berlangsung hampir setengah jam dengan kehadiran ahli keluarga mangsa. Ketika meninggalkan kawasan tersebut, insiden menyentuh hati berlaku. Menurut bapa mertua suspek, Izhab Man 76 tahun, suspek sempat menoleh ke arahnya. Suspek mengucapkan, "Saya minta maaf ayah." Dia kata minta orang oh, saja. Ayah dia kata begitu. Saya dengar lagu itu. Dia, dia kata dia kata. Dia tak boleh tengok orang cakap dengan Wan. Dia panggil Wan dengan eh, roh. Dia kata dia tak boleh dengar. Dia tak, tak boleh tengok orang cakap dengan Wan. Dia cemuru. Itu. Isah memaklumkan bahawa menantunya sering berasa cemburu tanpa sebab munasabah. Menantunya pernah memberitahu bahawa dia tidak suka melihat isterinya berbual dengan orang lain. Isah pernah menasihati supaya mengawal perasaan cemburu itu, namun dia tidak menyangka ia berakhir dengan insiden tragis ini. Menurut keluarga mangsa Tiada tanda awal bahawa mangsa terancam atau mengalami tekanan berat. Mangsa seorang yang pendiam dan jarang berkongsi masalah rumah tangga. Ada kalanya dia hanya memaklumkan berlaku pertengkaran kecil dengan suaminya. Tidak pernah sekali pun mangsa mengadu dirinya dipukul. Sebaik mayat ditemui, anak-anak mangsa turut dimaklumkan mengenai kejadian tragis itu. Anak sulung mangsa Izzeline Eliana Hardi Hashah Riyazeral, 26 tahun, menerima panggilan daripada adiknya. Ketika itu, Izzeline berada di tempat kerja sebelum bergegas pulang ke Seberang Jaya. Dia tiba dalam keadaan terkejut dan tidak percaya ibunya mati dibunuh. Izzeline memaklumkan bahawa kali terakhir bertemu ibunya adalah dua minggu lalu. Mereka keluar makan dan bermain bowling bersama. Ibunya kelihatan ceria dan tidak menunjukkan perubahan sikap yang mencurigakan. Perbualan terakhir pula berlaku melalui WhatsApp pada Isnin sebelumnya. Menurut Izlin ibu mereka pernah bekerja di kilang sebelum mengenali suspek. Selepas berkahwin, suspek melarang mangsa bekerja kerana rasa cemburu melampau. Izlin sebenarnya merancang membawa ibu mereka bercuti pada 26 Disember sempena hari lahirnya. Percutian itu sepatutnya menggunakan kereta baharu yang dibeli adiknya. Namun, segala impian itu hancur apabila ibu mereka pergi dalam keadaan menyayat hati. Izlin turut menyatakan ibunya pernah melalui hubungan rumah tangga tidak bahagia sebelum ini dalam perkahwinan ketiga ini, keadaan menjadi semakin tegang apabila suspek tidak bekerja. Apabila tiada duit, pergaduhan kecil mula berlaku dan semakin memburuk. Mangsa memilih untuk berdiam diri demi menjaga keharmonian rumah tangga. Keluarga suspek pula pernah membawa lelaki itu ke Selangor atas alasan untuk rawatan. Mereka mendakwa suspek mempunyai masalah mental yang belum disahkan secara rasmi. Namun, keluarga mangsa tidak pernah mendapat maklumat lengkap mengenai tahap kesihatan itu. Perkara tersebut kini dalam semakan pihak berkuasa. Jenazah mangsa berusia 44 tahun itu kemudian dia dikebumikan di Tanah Perkuburan Islam Masjid Sukamenanti Menanti, Alustar, Kedah petang tadi. Terdahulu suspek turut dirakam di Wauke Hospital jam 11 pagi tadi untuk melihat jenazah istrinya. Jenazah mangsa dibawa ke Masjid Luqfi Suka Menanti Alustar pada 12 Disember 2025. Proses solat jenazah selesai sekitar jam 1.30 tengah hari selepas selesai badan siasat. Lebih 100 orang hadir untuk memberikan penghormatan terakhir kepada mangsa. Kelima-lima anak mangsa turut berada di tanah perkuburan. Mangsa dikebumikan di tanah perkuburan Islam Karya Suka Menanti pada jam 5.30 petang. Upacara pengebumian berjalan dalam suasana pilu dengan kehadiran ahli keluarga dan kenalan. Suasana bertambah sayu apabila anak-anak mangsa tidak mampu menahan kesedihan. Mereka berdiri rapat mengelilingi pusara sambil membaca doa. Apa nak jadi membeli suami biawak hidup ini? Lelaki kena kerja. Kalau laki tak kerja, beginilah jadinya. Badan sihat, kaki tangan masih ada. Tapi malas nak cari kerja. Harapkan harta benda isteri. Tak malu ke? Kecil-kecil tak nak mam. Dah besar menyusahkan orang sekeliling. Semoga Allah SWT mengampuni segala dosa Allah Yarham wa Khairul safina Isha dan menempatkan arwah dalam kalangan orang-orang beriman. Al-Fatihah.